3. Okey, so Cik Ain akan tutupkan dia. Wow, nampak tak gebunya. Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Bertemu kembali bersama saya, Cik Ain dalam Seminit Resepi. Hari ini Cik Ain nak buat tiramisu box. Sempurna hari jadi adik Cik Ain yang editor yang selalu edit video untuk you guys tu. Birthday dia. So, Cik Ain nak buat tiramisu box untuk dia sebab dia tak suka sangat makan kek kat luar. Cik Ain tak tahulah kenapa. Okay, so jom kita mulakan. Cik Ain akan guna mesin espresso maker untuk dapatkan espresso. So kalau you guys tak ada espresso maker tu, korang boleh pakai Nescafe je. Just instant coffee biasa pun tak apa. Just tuang, letak air je, okay? So jom kita mulakan. Okay, Cik Ain akan panaskan Cik Ain punya espresso maker dulu. So Cik Ain ada coffee bean dekat sini. Okay, ini Cik Ain pakai yang ni punya. Korang nak pakai Nescafe pun boleh. Tapi disebabkan Cik Ain ada espresso maker, Cik Ain akan pakai pure coffee bean punya, okay? Okay. Okay, Cik Ain dah siap green, tengok ni. Wah, halus. Okay, Cik akan masukkan. Cik akan stemkan dia. Okey. Okey, untuk tiramisu kek Cik Ain kali ni, Cik Ain akan gunakan non dairy whipping cream dan juga mascarpone cheese. Okey, Cik Ain tak nak gunakan kuning telur untuk resepi kali ni. Okey, sekarang Cik Ain akan timbang Cik Ain punya whipping cream dulu, okey? Cik Ain ada mascarpone cheese. Cik Ain pakai yang tatua punya. Okey, jangan risau, dia dah halal, okey. Semua barang kita guna insya-Allah dah halal, okey. Tuang je dalam bowl. Ini Cik Ain akan smoothkan dia dulu. Kita ambilkan sikit kita punya whipping cream tadi. Cik Ain satukan semua. Whiskkan. Okay, Cik Ain akan ayatkan gula icing dalam ni. Okay, gula icing ni depends kepada korang punya kemanisan yang korang suka, okay? Alright, it's done. So sekarang ni Cik Ain nak assemble the cake. Espresso. Ta-da. Dan bahan wajib adalah lady finger. Nice. Okay, Cik Ain akan ambil kita punya lady fingers ni. Kita ambil satu, celup. Jangan lama-lama. Sebab nanti dia lembik. Okay. Dan kita akan susun dalam box. 3. Okay, sekarang Cik Ain nak serbuk koko. Of course, kita akan taburkan dengan serbuk koko. Okay, so Cik Ain akan tutupkan dia. Kita sejukkan, nanti kita makan, okay? Wah, cantiknya. Okay, so Cik Ain nak rasa ni kita dah sejukkan kejap dalam 2 jam, 1 jam, 2 jam sebab dah tak sabar sangat. So nak rasa, bismillahirrahmanirrahim. Ooh, so smooth. Wow, nampak tak gebunya. Okay, dah siap dah kita punya tiramisu box. Dah makan, dah habis dah pun. So, jangan lupa cuba tau. Dan jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa follow kita punya IG. Semua okay. Okay, bye. Jumpa lagi. Bye. So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye.